Aduh, apa gatal sangat ni. Kita berapa hari rambut tak ada dekat set ni. Kenapa nyamuk tiba-tiba banyak macam... Banyak sangat nyamuk kat sini kan. Oh, banyak sangat nyamuk kat sini. Pagi-pagi tadi kita sampai macam ni ya. Bukan buat silat tapi nak kena menyilatkan nyamuk-nyamuk yang ada dekat sini. So, bercerita tentang tu, kalau anda ada cerita-cerita untuk kongsi bersama kami tentang... I ada. Sekejap, sebelum kita... Okey, pada anda semua, selamat kembali bersama kami di Feel Good Show. Sebelum kita nak intro kita punya guest tu kan, I nak kongsi sedikit lah kan, bercakap pasal nyamuk. I ada seorang kawan, kalau dia kena gigit nyamuk, selalu kena kat bibir dia. Kesian dia. Kat bibir dia, kat kening dia, lepas tu macam bengkak je kan. Aduh, kesian. Mulut manis kot. Maybe lah. Okey. Cakap nyamuk-nyamuk, gatal-gatal, bengkak sana, bengkak sini, garu-garu semua kan. Okey, kepada anda kalau macam ada juga kes-kes kena gigit nyamuk yang pelik macam ni, anda bolehlah kongsi dengan kami di sosial media kami di Feel Good Show 7, #FeelGoodShow7 di Facebook, Instagram dan Twitter. Yes, dan kita ada cara untuk mengelakkan nyamuk digigit di bibir ke kat mana-mana pun lah. Ya, dengan produk ini ya. Iaitu Clear Organics. Dia adalah balsam untuk or insect repellent, ya. Balsam serangga. Saya rasa dia banyak, tapi hari ini kita nak belajar macam mana nak buat insect repellent ataupun balsam serangga di rumah, dan untuk itu kita akan menjemput our guest for today, iaitu Louise Chu daripada Clear Organics. Hi Louise. Hello. Hola. Hi. Selamat datang. Selamat pagi. How are you? Oh, Selamat Raya. Yeah, exactly. How are you today? Good. How was your Raya? Good. How's everyone's? Okay, steady. Steady mobster. Good. It's like me and Razif the same dah, sama perut. Yeah, exactly. Nana je catch up. Saya dah memang macam ni. Okay. So, tell us about this. Tell us about your products. Okay, my products are all semula jadi. Bahan-bahan tidak ada chemical, macam kimia yang berbahaya kepada kesihatan. Untuk sebab ini baguslah untuk kulit sensitif yang macam eczema ke, ada banyak orang yang menghadapi masalah kulit kering atau kulit sensitif. Ini yang bagus. Okay. Dah Okay. berapa lama dah Clear Organics berada di pasaran? Selama nak 7 tahun dah. Dah nak masuk 7 tahun? Alright, that's very good. Yeah, dan di sini kita ada banyak botol. Itulah, I nampak kat sini ada berbagai jenis oil. I nampak kat sini ada jojoba, ada avocado, ada peppermint, ada lavender, rose, lemon. Macam mana kita nak buat balsam serangga tu? Senang saja. Mari kita buat sekarang. Okey. Boleh? Oh, boleh? Jom. Okey, you buat satu. You buat satu. Okey. Saja je tangkap bau. Benda ni tak ada. Okey, langkah pertama. Okey, you kena isikan botol-botol yang kelas ni dengan 90%. 90%, okey. Dengan carrier oil. Carrier oil ini untuk Carrier oil, apa tu? carrier oil saya ada sini avocado dengan jojoba. Right? Apa maksudnya? Carrier. Ya. Carrier oil maksudnya dia carry essential oil kepada kulit. Carrier oil. Carrier oil. Pembawa ya? Ya. Minyak pembawa. Ya, macam minyak pembawa, minyak asas pun boleh. Minyak asas. Ya, minyak asas. Silap ya. Jangan guna minyak penunggu. Minyak pembawa. Okey, you isikan dulu. Ada dua jenis, you boleh mix juga. Oh. Kenapa ada dua jenis Ni minyak? Avocado untuk kulit kering banyak. Dan jojoba tu apa? Ini untuk kulit normal. Siapa pun boleh. Apa itu jojoba? Itu dari pokok jojoba. Jojoba ada pokok ah? Ada. Jojoba. Jojoba nut. Oh, jojoba. Oh, dia Spanish sikit lah. Yes. Jojoba. Bukan So, masukkan jojoba. macam ni. Yes, masukkan. Okey. Oh, 90%? 90%. Saya lebih suka nama dia jojoba. Jojoba. Okey. Boleh juga. Daripada sekarang kita orang panggil dia jojoba. Sampai 90%. 90%. Apakah lagi options ataupun option lain lah selain daripada avocado dan jojoba ni? You boleh guna minyak pembawa yang lain macam rosehip oil. Rosehip oil itu bagus untuk aging skin or whitening skin. Argan oil pun boleh. Argan oil itu paling bagus lah. Argan oil. I love argan oil. Kenapa minyak seperti avocado dan jojoba ni digunakan sebagai apa dinamakan carrier oil ataupun pembawa?
kenapa digunakan Kenapa sebagai kenapa minyak ni selain daripada minyak-minyak ni? sebab ni kulit yang memang bagus untuk kulit. You boleh gunakan oil yang dalam yang kitchen pun ada macam olive oil kalau you ada. Coconut oil pun boleh. Coconut oil. But okay, I nak tanya pasal coconut oil kan sebab semalam recently I just read also macam dia kata coconut oil ni dia sesuai lah kalau dekat badan tapi dekat muka tak sesuai sangat sebab dia punya apa tu dia tak boleh penetrate dalam and then sometimes boleh clog pores, is it? Sebab dia thick sikit. Yeah, compared to the oil line. How about almond oil? Adakah almond oil ni carrot Almond oil bagus. Oh, Yes. I love almond oil. Bagus. So you cakap, okay, sorry, 90%, So what, you got to go all the way up here? Yes, more. Okay. Slightly put more. Okay. Yeah. Okay. Lamanya. Cukup ke ataupun penuh lagi? Yeah. Lagi sikit? Lagi sikit, ya. Okay, I'm just You gonna nak tilt the campur bottle. sikit? Okay, Bawang so, boleh? sorry. Okay, Boleh yeah, tak yeah. ceritakan sikit lagi tentang almond oil? I memang minat. I suka almond I milk. love almond oil is wangi. I love it. Oh, wangi ke? I suka dua. Is it almond oil or apa tu? What we call the other one is oh my god. Argan oil. Argan, yeah. Yeah. Almond Argan oil, my and favorite too. argan. Yeah. Yeah. Because I have really dry skin. Argan oil is good for hair and skin. Yeah, top to toe. You boleh Kan? guna. Yeah. Yeah, Okay, kulit, Razif. kulit, badan, rambut boleh. Tadi tanya pasal apa almond oil kan? Yeah. Cak, I tanya, apakah kelebihan almond oil ni? Almond oil, Selain daripada dia wangi lah. almond oil bagus untuk kulit sensitif. Bayi pun boleh, bayi. Okay, Ya, bayi boleh. Memang dia gentle lah, gentle and moisturize. I see. Okay. Banyaknya. Ini So, cukup. okay, ini cukup? Cukup. Okay, lebih. nice. Okay. Okay, selepas tu Okey, langkah kedua, ini kita kena campurkan essential oil. essential oil. Essential oil untuk kita gunakan bau dia untuk mengelakkan nyamuk. Ya. I see. Okay, so nyamuk tak suka. Ni yang kita nak kena tahu. Nyamuk tak suka minyak apa ataupun bau apa. Bau peppermint. Dia tak suka peppermint? Tak suka. Memang dia akan lari? Dia kan tak mendekat dia. Kita tak dekat dengan kita? Tak Okay, dekat. okay. Cuba you bawa Tak dekat. peppermint. Okay. Nak bawa lavender. Lavender. Oh! Memang dia Tapi strong lavender sikit. ni boleh menghilangkan I'm not a nyamuk ke? nyamuk. I'm not a nyamuk. Lavender ni boleh menghilangkan nyamuk ke? Lavender untuk kalau you kena gigit kan, you boleh mengurangkan gatal-gatal. Oh, gatal-gatal. Tapi dia taklah mengelakkan Bengkak nyamuk pun. daripada gigit. Sebab dia you boleh campur tangan dalam sekali. Campur sekali. Oh, peppermint campur dengan lavender. Boleh? That's a weird combination tapi. So peppermint akan menjauhkan nyamuk. Yes. Dan lavender akan mengelakkan gatal. Yes. Wow. Okay. Tak Okay, pernah tahu. lemon. I'm just gonna smell lemon. Bau dia macam Kalau mana you kena sekarang? gigit, you kena bengkak kan, lavender pun bagus. Mengurangkan bengkak. I see. Dan di sini kita ada rose geranium. Ya, pun boleh. Boleh digunakan untuk mengelakkan Boleh juga. serangga? Boleh. Okay. Serangga apa tu? Nyamuk? Lemon Nyamuk. best. Nyamuk. Okay. Terkena pula. Okay. Okay, So, kombinasi macam mana apa yang macam rasa dia tak adalah bau busuk sangat? Sebab kakak cuma campur semua kan bau dia macam alamak. Oh my god. Yalah. You boleh campur semua tapi kena resepi dia beza sikit lah. Kena ada peppermint. Okay. Sebab peppermint dia menjauhkan nyamuk. Okay. You boleh buat peppermint 2 drops. Berapa dua titis 2 titik. minyak bukan essential oil peppermint. Jadi minyak pembawa kita akan menyerap lah Okay. bau dia. Campur sekali dan membawa the bau to your skin. I see. Okay, kita Okay. dah masukkan peppermint 2 titis. Then I know. lavender 2 pun juga. Lavender 2 titis juga. Okay. Mana lavender? Sini. Uno, 2. 2, 3. Okay. 1, 2. Okay. Dan lavender. Dah. Okay. Makasih. Dan lemon. Dan lemon. Lemon Dan- I suka bau dia. Lemon 2 titik juga. Sangat fresh. 1, 2. Itu lebih. Okay. Titis dan Sudah Okay. berapa? I rasa lemon terlebih sikit. Terlebih sikit ini. okay, yalah. Okay, Ini 3. 3. Oh, Okay. itu apa? Rose geranium. Rose. Geranium. Okay. 1, Oops. 2, 3.
okey. Lavender sudah? Dah lavender Dah. dah. Alright, so rosemary. kita lepas dah campur 3. semua ni, kita kena tutup ke? Tutup. Ini guna ni. Okey, ni masuk. Oh, okay, have to put it down first. Tekan kuat sikit. Okay. Tutup dengan apa ni? Alright, there we go. Okay. Okey. And then we have to shake it. Ya, tekan sudah? Dah? Penuh? Penuh? Lagi? Seperti dikatakan. Shake it. More? We're just gonna shake it. Ya, shake it. Yeah. Okey, shake it evenly. Seperti apa yang dikatakan oleh Black Eyed Peas, shake it like a Polaroid picture. Polaroid picture dia macam ni. Shake it like a Polaroid picture. Okay. Okay. Alright, kita nak test lah. Okey, test. Oh, it smells great. It smells, It it smells great because the Smells rose. great at the same time. Peppermint dia menjauhkan nyamuk. So dia ada pelbagai bau dalam ni sebenarnya. Walaupun dia dah dicampurkan, saya boleh rasa ataupun boleh bau pelbagai bauan tu dalam hidung saya kalau saya betul-betul concentrate ataupun fokus dalam apa yang saya nak. And it smells great actually. Walaupun Yes. ada banyak, there's Yes. lots of smells there, Yes. but it doesn't smell bad because there's like, too many. Dia rasa dia bau Ya, dia inilah insect repellent yang smells good. Dan semula jadi. So macam Yeah, mana semula kita, jadi. apa yang kita nak kita pakaikan di atas kulit kita dan nyamuk tak akan datang, is that it? You boleh observe kan sekali kalau lepas you apply kan, lepas you apply itu you boleh tengok nyamuk-nyamuk dari sekeliling tidak berani lah nak mendekat you. Tak berani itulah Memang kita sebab dah ada peppermint peppermint. dengan lemon. To be honest, bau dia sangat soothing and then dia tak adalah bau macam bau insect repellent macam biasa tu. Dan I rasa this one babies can use also. Can because so pada anak, semuanya bahan-bahan tidak ada chemical. so pada anda di rumah sekiranya ada baby ke, ada kanak-kanak kecil ke kan, rasa macam kena gigit nyamuk nak pergi outdoor punya activities ke, bolehlah mencuba minyak balsam serangga ni. Yeah, that's right. Sebab dia bebas racun. So yeah, Claire Essential. Claire Organics. Claire Organic. So di mana kita boleh dapatkan minyak-minyak ni? You boleh dapat dekat web saya www.claire.my. Okay. Dekat Pasaraya pun ada. Macam saya produk ada kat Isetan dengan Robinsons. Okay. Okay, fantastic. Baiklah. Itu dia, kita dah tahu saja. macam mana untuk mengelakkan gigitan serangga dengan cara yang organik. Yes. Betul tu? That's cool. Betul. This is really cool. This is very, very cool. Baiklah, Okay. ada apa-apa lagi yang ingin disampaikan kepada mereka di rumah sebelum kita akhir segmen ni? Itu saja, begitu saja, senang sekali. You boleh buat semula jadi bahan-bahan dan tidak berbahaya untuk kulit. Alright, awesome. Okay, thank you. Good. Thank you. Thank you Alright. for Thank having you me. so much. I learned you. something new today. Yes, Thank exactly. you. Okay, Baiklah. selepas ini kita ada apa, Razif? Oh well, kita ada macam-macam. Kita ada segmen senang terhibur, tapi saya tak akan berceritakan tentangnya sekarang. Kita tunggu selepas ini dan kita akan berhibur sama-sama dalam Feel Good Show. Betul tu? I think you should try first. And see Yeah, is that, Is it like